Okay, question number 1. Figure 1 shows the action potential in a neuron. So soalan ni dah spesifik kepada konsep of action potential. So kat sini pun kita nampak in the graph pun dia tunjukkan changes from the minus 70 and then naik up until almost plus 40 and then turun balik ke minus 70. So tengah-tengah ni lah yang berlakunya action potential. Tapi ingat, walaupun dia kata action potential, so action potential tu mesti datang daripada resting potential. So resting tu mesti ada juga, iaitu resting tu berada dekat sebelum P dan juga selepas S. So this point, dua-dua ni merujuk kepada resting potential, iaitu apabila value dia punya millivolt itu pada minus 70 millivolt. So itu mesti resting potential. So ingat, most of the time our neuron adalah dalam keadaan resting potential. So macam mana kamu tahu dia resting? Kamu tengok dia punya membrane value itu, iaitu pada minus 70 millivolt. So action potential akan change from the resting and then back to the resting. So daripada resting dia akan naik. So itu rising phase of action potential and then turun semula and then back to resting. So yang tengah-tengah itu adalah action potential. Okay, so even though soalan tu dah kata pasal action potential, tapi sebenarnya dia mesti daripada resting pergi ke rising phase and then pergi ke falling phase and then balik kepada resting. Okay, ingat balik, semasa resting potential, keadaan dia adalah outside of the axon will be more negative compared to the inside of the axon. Okay, so inside of the axon akan jadi more positive ataupun less negative pun boleh. So at the same time, outside of the axon akan ada higher concentration of sodium tetapi lower concentration of potassium ion. Kalau inside ada higher concentration of potassium ion tetapi lower concentration of sodium ion. So itu situationnya ataupun the condition of axon during resting potential. Itu dia punya keadaan. Okay, so these two condition yang menyebabkan dia become minus 70 millivolt. Dia punya value of the membrane potential itu adalah at minus 70 millivolt, yang kita panggil sebagai resting potential. Okay, first question, what is meant by action potential? So action potential simply merujuk kepada the value of the membrane potential when the axon is ataupun when the neuron is conducting impulse. So itu adalah basic definition of action potential, iaitu membrane potential of axon ataupun generally neuron when it is conducting impulse. Tapi soalannya ada dua markah, so kena bagi jawapan extra sikit. Okay, iaitu the changes in the electrical potential. Changes in the electrical potential ni merujuk kepada membrane potential. Sebab itu adalah definition of membrane potential kan, iaitu the differences in the electrical potential between the membrane. Okay, so itu membrane potential that occur across the cell membrane of the neuron. So dia memang berlaku dekat cell membrane of the neuron sebab kita merujuk kepada action potential during the passage of nerve impulse. So impulse adalah signal lah, electrical signal. So this whole answer akan membawa kepada dua markah. Okay, next, second question. Name the phases Q and R. So kita tahu action potential ada dua phases yang utama, iaitu rising phase ataupun depolarization. So Q merujuk kepada rising phase dan juga depolarization. So basically minus 70 itu adalah polar state, yang kita katakan axon tu dalam keadaan polar. So asalkan dia no longer, tidak lagi minus 70, tak kisahlah berapa pun, iaitu minus 69 ke minus 55 ke, asalkan dia bergerak ke arah positif, semakin positif, so itu adalah depolarization. D tu no longer, tidak lagi polar. Minus 70 tu yang kita panggil keadaan polar. Okay, so depolarization adalah no longer polar, tidak lagi polar. So itu adalah the first phase of action potential. Kenapa dia tidak lagi polar? Sebab pada masa inilah ada opening of the voltage gated sodium ion channel. So oleh kerana ada opening of the sodium gated
voltage gated sodium ion channel, so sodium ion akan start to enter the axon. Kenapa sodium ion tu enter? Kenapa bukan dia exit? So kena tengok balik semasa resting tadi. So tadi kita dah kata dah masa resting dekat luar yang banyak sodium on the outside, tetapi inside ada lower sodium. So kan ada gradient. So apabila ada opening of the voltage gated sodium ion channel, sebab itulah sodium to enter. Ingat sodium to enter because of the concentration gradient. Sebab walaupun dia voltage gated channel, dia still channel. So kalau channel adalah sejenis passive transport. Kalau passive transport, pintu itu adalah dua arah. Okay, maksudnya masuk boleh, keluar boleh. So siapa yang determine ion itu masuk ke keluar, concentration gradient yang akan determine. Okay, that's why tadi semasa resting kita kena identify dulu dekat mana yang banyak sodium, dekat mana yang banyak potassium. Iaitu outside banyak sodium, inside lower sodium. So apabila sodium voltage gated sodium ion channel open, sodium akan masuk ke dalam. Sebab itu adalah arah dia punya concentration gradient dia. At this point, potassium tak akan pergi mana-mana sebab voltage gated potassium ion channel masih lagi close. Sebab channel itu masih lagi specific. Dia hanya allow its specific ion untuk pass through. So voltage gated sodium ion channel only allow sodium ion to pass through. Tapi kenapa sodium ion tu enter dan bukannya exit the axon? Sebab concentration gradient dia adalah high on the outside, lower on the inside of the axon. Yang penting apabila ada sodium ion enter the axon, inside of the axon pada mulanya more negative akan now become more positive. Kenapa dia bertukar daripada more negatif kepada more positif? Sebab sudah ada sodium ion yang masuk ke dalam axon yang akan menambahkan jumlah positive charge berada di dalam axon. Okay, tadi yang sebelah sini salah Sepatutnya outside itu more positive, inside yang more negatif. More negatif tu merujuk kepada yang ni. Minus 70 tu kan negatif. So more negative on the inside compared to the outside. Okay. So, sepatutnya inside axon is more negative, the outside is more positive. Tetapi oleh kerana ada sodium ion enter because of opening of the voltage gated sodium ion channel, so sekarang on the inside pun menjadi semakin positif, yang pada asalnya tadi negatif. Okay, so itu kita panggil sebagai depolarization, no longer polar state. Okay, untuk R pula terbaliklah, sebab R kita nampak dia punya value dia semakin ke arah negatif. Okay, become more negative, iaitu ke arah polar semula. Sebab tu nama dia adalah repolarization. Re itu sebenarnya untuk kembali. Kembali kepada keadaan apa? Kembali kepada keadaan polar. Polar yang kita nak achieve itu adalah minus 70 mV. So kita nak dia kembali kepada minus 70 ni. So itu kita kena turunkan dia balik. Okay, so itu adalah falling phase of the action potential, iaitu R. So what happen adalah akan ada opening of the voltage gated potassium ion channel. So bila voltage gated potassium ion channel open, so potassium ion pun akan exit the axon down its concentration gradient. So sama je, asalkan dia adalah channel, so the channel tu can be both ways. So siapa yang determine dia akan bergerak ke mana, in this case potassium ion akan bergerak ke mana, adalah dia punya concentration gradient. Okay, so tadi semasa resting kita nampak on the inside of the axon ada high K+, on the outside ada low K+, so itu adalah gradient. So when the voltage gated potassium ion channel open, so potassium ion akan exit the axon, dia akan keluar daripada axon mengikut dia punya concentration gradient. So apabila ada K+ yang keluar, that's why kita nampak value of the memory potential semakin lama semakin berkurang dia punya nilai positivity dia. Okay, so dia akan become less positive ataupun become semakin more negative, seperti yang asal, seperti sebelum adanya rising phase tadi. Okay, iaitu keadaan polar yang minus 70 tu. Okay, so oleh kerana dia bergerak semakin ke arah negatif, so itu adalah repolarization. Kita nak re-establish the polar state. So semasa repolarization ni ataupun falling phase ni, voltage gated sodium ion channel tadi sudah fully close.
So sodium sudah tidak bergerak. Sodium akan stay banyak di dalam, sikit di luar. Okay? Tetapi potasium pula yang akan bergerak, iaitu sekarang potasium akan start to exit the axon. So di dalam akan start to kurang potasium, tapi di luar yang akan ada banyak potasium. So pergerakan plus charge daripada potasium keluar daripada axon itu yang akan mengurangkan nilai positif berada di dalam axon, iaitu semakin ke arah negatif. Okay, more negative on the inside compared to the outside. Okay, next. Yang S ni pula merujuk kepada hyperpolarization. Kenapa kita kata dia hyper? Sebab dia terlebih polar, terlebih daripada original yang kita nak minus 70 tadi. So sepatutnya kita nak achieve sampai sini sahaja minus 70, tetapi terlebih, undershoot. So terlebih itulah kita panggil hyperpolarization. The inside of the axon become even more polar than the resting potential value. Okay, so ingat tadi adalah resting itu adalah polar state. So kalau dia terlebih daripada resting, so dia hyperpolarization. So kenapa boleh terhyperpolar? Sebab akan ada excess of K+ ataupun potassium ion yang terkeluar daripada axon. Okay, kenapa potassium ion itu keluar? Sebab some of the voltage gated potassium ion channel still open. Sepatutnya bila sampai ke minus 70 ni, semua potassium ion sudah berhenti bergerak. Tetapi oleh kerana masih ada some of the voltage gated potassium ion channel still open, that's why still ada potassium ion yang keluar daripada axon dan menyebabkan excess positive charge to exit the axon. So terlebih itu adalah menjadikan dia terlebih negatif daripada yang sepatutnya, iaitu minus 70. So terlebih negatif tu tak kisah berapa pun, yang penting dia lebih negatif daripada minus 70. So itu adalah hyperpolarization. Okay, next question. Based on figure 1, state which phase does the following process happens, iaitu dia kata sodium ion channel close, potassium ion channel open. So kat sini walaupun soalan tu kata sodium ion, dia merujuk kepada voltage gated sodium ion dan juga voltage gated potassium ion. Sebab dua gated channel tu yang terlibat dalam action potential. Kalau just simply sodium ion channel dan potassium ion channel, yang sebenarnya mereka tidak terlibat dalam action potential. Mereka hanya terlibat semasa resting potential saja. So ingat sepatutnya soalan dia kata voltage gated. Walaupun dia tak kata, kamu ingat je asalkan dia berkaitan dengan action potential mesti gated. Okay, mesti voltage gated. Okay, so voltage gated sodium ion channel closed dan voltage gated potassium ion channel open. So itu adalah semasa R. So that's why jawapan dia adalah R. And then sodium ion and voltage gated sodium ion and potassium ion close. So dua-dua. So kalau dua-dua gated channel tu close, so itu adalah resting potential, iaitu adalah P. Okay, so semasa resting potential memang dua-dua gated tu akan close. Sebab apa? Dia hanya open kalau ada trigger daripada stimulus. So itu adalah trigger utama kenapa in the first place tadi semasa Q, untuk Q itu terjadi, iaitu untuk voltage gated sodium ion channel open, stimulus adalah dia punya initial trigger dia. Kalau tak ada stimulus, tak ada rangsangan daripada luar, kenapa nak buat action potential? Macam itulah. Okay, next, positive feedback. Positive feedback ni merujuk kepada dia punya minus 55 kat sini, iaitu yang kita panggil sebagai threshold potential. Iaitu semasa ada stimulus, first sum dahulu. So first, bila ada stimulus tadi, akan sum dahulu of the voltage gated sodium ion channel yang akan open. So itu memang akan berlaku. So stimulus hanya boleh trigger beberapa sahaja voltage gated channel untuk sodium ion tu untuk open. So initial depolarization tu very low, sangat rendah. Okay, so kalau initial tadi yang disebabkan oleh stimulus tadi cukup untuk achieve value minus 55 yang kita panggil sebagai threshold potential, barulah dia akan menyebabkan threshold tu menyebabkan most of the voltage gated sodium ion channel open. So itu syarat yang pertama yang berlaku antara P dan juga Q. So in between P dengan Q ni, syarat dia kena achieve minus 55 dahulu. Kalau tak achieve minus 55, value of the main potential tu akan turun semula, balik ke resting.
So itu kalau tidak cukup. Kalau cukup minus 55, baru dia akan naik sampai ke Q ni, yang kita panggil sebagai rising phase of the action potential. Okay. So ingat so itu yang dipanggil sebagai positive feedback. Kenapa dia positif? Sebab kita nampak apabila sum, pada mulanya sum voltage gated sodium ion channel open, sodium ion akan masuk kan. So ada sedikit depolarization. Tetapi bila achieve minus 55, iaitu threshold, most of the voltage gated sodium ion channel open, so lagi banyak sodium ion tu masuk. So sodium ion masuk sikit, bila berlaku sesuatu, semakin banyak sodium ion masuk, so kan dua-duanya sama arah, iaitu concentration sodium ion tu semakin lama semakin meningkat. Okay, so pada asalnya sodium ion sikit meningkat, lepas threshold sodium ion semakin banyak meningkat. So itu adalah positive feedback yang dimasukkan. Okay, so positive feedback itu merujuk kepada Q, iaitu selepas achieve minus 55 tadi, iaitu threshold potential. So next question D, berkenaan dengan synapse. Impulse move from one nerve cell to another nerve cell through a synaptic cleft. So the whole thing kita panggil sebagai synapse. Synaptic cleft tu adalah junction in between the two neuron punya hujung end, iaitu axon dengan dendrite. Okay, so first dia kata state the function of enzyme that can be found in the synaptic cleft. So enzyme itu merujuk kepada any enzyme that will break down ataupun degrade neurotransmitter. Okay, so ingat, after the neurotransmitter itu sudah sampai dekat post-synaptic membrane, dia akan remove dan back into the synaptic cleft. So inside the cleft ni lah, sama ada dia become transported semula kepada pre-synaptic membrane ataupun the synaptic knob, ataupun it can become degraded. Okay, tujuannya adalah untuk supaya neurotransmitter tu untuk tidak kekal bind kepada reseptor dekat post-synaptic membrane. Kita tak nak dia kekal bind kat situ. Sebab kalau dia bind kat situ, dia akan produce action potential dekat postsynaptic neuron. Okay, iaitu dekat dendrite ataupun cell body of the next neuron. So kita tak nak. Okay, kita tak nak dia continuously. Kita nak satu action potential kat sini, satu transmission along across the synapse, satu je kat sini. Okay, kita nak satu-satu semuanya. Okay, that's why untuk make sure dia satu-satu, so kita kena remove balik neurotransmitter yang sudah berada dekat postsynaptic membrane ini, dengan kita transported it back into the synaptic knob of the neuron yang sebelum, ataupun at the presynaptic membrane, ataupun kita degrade the enzyme. So itu function of the enzyme yang ada dekat synaptic cleft, iaitu untuk break down the neurotransmitter. Okay, next, what is the role played by the calcium ion in the synaptic transmission? So calcium ion yang penting adalah untuk trigger exocytosis of vesicle containing the neurotransmitter. So ingat, the synaptic knob ni akan ada vesicle containing neurotransmitter. Okay, vesicle tu memang ada dekat sini, dan di dalam vesicle tu memang sudah ada neurotransmitter, cuma dia belum bergerak. So siapa yang trigger dia gerak? Influx of calcium ion yang akan trigger exocytosis itu, iaitu proses of vesicle tu bergerak, and then vesicle tu akan fuse with the presynaptic membrane. So fusion ni lah yang menyebabkan neurotransmitter untuk dirilis keluar ke dalam synaptic cleft. So selepas exocytosis, neurotransmitter akan keluar daripada synaptic knob masuk ke dalam synaptic cleft. So itu yang dia bergerak ke arah postsynaptic membrane, neurotransmitter tu lah. Okay, so siapa yang menyebabkan exocytosis ni berlaku? Calcium ion, iaitu apabila calcium ion masuk ke dalam synaptic knob, ikut dia punya voltage gated voltage gated calcium ion channel. Okay, so voltage gated calcium ion channel tu memang ada dekat presynaptic membrane, memang ada kat situ, cuma dia belum open selagi tak ada impulse yang datang daripada axon tadi. So kena ada impulse dahulu, baru voltage gated calcium ion channel tu open dan menyebabkan calcium ion tu masuk ke dalam presynaptic membrane, okay, ataupun the synaptic knob. Dan kemasukan kalsium itu akan menyebabkan exocytosis of the vesicle containing neurotransmitter, dan menyebabkan neurotransmitter tu kena release masuk ke dalam synaptic cleft.
dan pergi bind dekat dia punya receptor yang berada dekat postsynaptic membrane. Okay, last question. State the function of the mitochondrion in impulse transmission. So basically ini nak menguji awak punya kefahaman in terms of function of mitochondrion ataupun mitochondria. So mitochondria function dia sama saja, iaitu untuk produce ATP by cellular respiration. So dalam proses ni semua in terms of, untuk impulse transmission, ATP is used untuk active transport. So sama je lah. So kamu ingat balik dalam cerita ni, apakah proses yang melibatkan active transport? Iaitu exocytosis. Exocytosis adalah sejenis active transport. Okay, untuk gerakkan vesicle tadi, so itu adalah active transport. So kita perlukan ATP. So ATP tu mesti mitochondrion yang produce. Okay, so first is to provide energy for exocytosis, and then second, yang tadi saya kata neurotransmitter tu boleh transported back into the synaptic knob. So yang ni tadi, so dia boleh transported kembali. So transportation ini adalah active transport, so perlukan energy daripada ATP juga. Okay, so asalkan dia active transport mesti perlukan ATP. Asalkan nak produce ATP mesti menggunakan mitochondrion. Okay, so itu last question, D3.